بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 15 Syawal 1445 bersama dengan 24 hari bulan 4 24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Kitab ni nama apa eh? Simarul Jannah maknanya buah syurga. Muka surat sambungan muka surat 90. Ha, muka surat 90. Baris tiga dari bawah. Baris yang ketiga dari bawah. Kita ambil beberapa adab. Dalam siri yang lepas kita telah belajar berapa adab. Ha, yang pertama kita sayang, kita benci kepada seseorang kerana apa? Kerana Allah. Sebab dia derhaka kepada Allah, kita benci dengan dia. Kalau dia taat, kita kena sayang. Sebab yang kedua, adab yang kedua hendaklah kita bersahabat dengan orang-orang yang soleh. Ha, kita berkawan dengan orang juruh. Orang-orang yang tak baik jangan berkawan dengan dia. berkawan yang tak baik punah pas kita. pelajar-pelajar ha, tengok kalau ada kawan-kawan hok -kawan nakal, hok suka monting ke suka buat benda-benda yang menyalahi syariat, menyalahi disiplin, jangan kawan. Orang tua pun samalah. Tengok orang sekaki maksiat ke, kaki yoyah. Nah, kaki tak pergi masjid jangan duduk kawan dengan dia yang ketiga bercampur gaul dengan orang yang baik ha, tadi kita bercampur ni maknanya kita kena duduk dalam masyarakat jangan duduk sore gitu ha, jangan duduk sore ke? oh, jawab dia je sore lah kita je ha, tak ada kawan yang keempat ar-rahmah li'ibadillah kita kena ada bersifat belah kasihan kepada hamba-hamba Allah. Ini kita kena sayang kepada hamba Allah Taala. Tengok orang susah kita kena bantu. Jangan tengok orang susah kita pakak pakak sengih. Oh kata kata pakak teja teje tahu. Perli kiana itu tak boleh. Sifat yang kelima ta'lim al-jahilin wa irsyadid dhalin. Kita kena ber, ber, bekerja mengajar orang-orang yang tak tahu. Membimbing orang-orang yang salah jalan. Itu kerja pendakwah, kerja murabbi. Tulis, sambungan kita pada kali ini, nombor enam. Nombor enam ini, tiga baris dari bawah, muka surat sembilan puluh wa alaika bijarri qulubil munkasirin bijabri qulubil munkasirin dan atas engkau dengan menenangkan akan hati orang-orang yang pecah hati mana orang ni kecewa kita kena gi tolong dia orang stres kita tenangkan dia orang frust kita gi damaikan dia. Yang pentingnya tak boleh kita orang susah hati kita pergi tambah pula. Ha, tengok kawan itu sakit kita pergi tengok. Oh. Mu sakit apa? Hmm. Orang kapur saya baru ni nyakit gini. Lepas tiga hari mati. Ha, kawan tu pakat ngangoh lalu. Oh penak dia tu dia ni lah. Ha, tak boleh. Jadi kita kena pergi tenangkan dia jangan duduk orang susah kita Gimana Kita tambah pula Allah mati kau itu nah, mati kerana awak berat kita dan berlemah lembut akan orang yang daif dan miskin nah, jadi al-mulatafatu du'afa wal masakin orang lemah orang miskin kita kena pergi bertimbang rasa dengan dia kita kesian dia kita bantu dia, kita tolong tanya khabar dia. Jangan tengok orang miskin, juga. nak salah apa tak salah. Si? Heh, musuh. Oh Allah, kalau kelas orang kaya, kawa itu tak paling dia pun dia sengih Ada lagi tu orang? Okay. Eh, oh. Patu dia gi so, oh saya kenal dia tu tu, dia yang tak kenal saya. <laughs> Jadi kita kata ini bahasa jenis orang yang tak betul jalan Jadi kita kita nak dengan mana? Kita nak duduk bantu orang-orang yang miskin wa muwasatil muqillin dan tolong menolong bantu membantu akan orang yang sedikit harta. Orang ni ada harta tapi tak cukup. Dia panggil tak cukup keperluan hidup dia. Dia ada gaji seribu Tapi anak dia masya-Allah 10 orang. Cukup ke zaman kita lah ni? Ha, nah, zaman kita hari ni orang ada gaji seribu anak 10 orang. Tak apa nak cukup lah kena jimat cermak boleh juga maka tapi kuranglah dia panggil maka kita kena bantu dia awak perlu apa ni awak tahu ni nak beli buku sekolah ke kasut anak macam mana dia boleh tolong wattaisiri alal mu'sirin dan memudahkan atas orang yang payuh-payuh mana orang susah kita jangan pergi tekan dia pula ha, contohnya orang ni buta dengan kita sebab apa dia berhutang? Sebab dia nak beli ubat. Tentunya dia sakit, nak beli ubat kena berhutang. Kita bagi, kita berhutang dengan dia bagi. Bapa bila tarikh bayar, ha, oh, dia tarikh bayar ada dah. Tapi bila sampai waktu nak bayar dia tak ada duit. Nak kata apa? Duit tak ada. Kita pergi bayar hutang aku ataupun ah oh, macam-macam. Dia kata dia tak mampu. Sakit tak hilang lagi ni kita permudahkan urus tak apalah tunggu sembuh pergi kerja bayar itu dia panggil taisir mempermudahkan orang yang susah orang yang tersepit jangan kita pergi impit tulis tu orang yang tersempit jangan dihimpit mana kita peluahkan lorong dia mudah-mudahan dia hidup dalam keadaan tenang dia pun aman hidup ni kata tidak stres dua kali dah lah duit tak cukup tua hutan mari hidup celik mata pula macam-macam Nah, apa lagi? Wa fil hadis, Ini ni masalah dalam kitab kita ni bila sebut bab hadis kita bimbah lalu sebab dia tak takhrij. Dia tak takhrij mana dia tak ambil hadis daripada sumber asal. Dan dan beri berutang akan orang yang menuntut berutang. Kalau orang minta berutang dengan kita, memang dia perlu sungguh beri, jangan tak beri. Wafil wa fil hadis dan datang pada hadis Pahala beri berutang itu melebihi atas pahala sedekah dengan delapan ganda. Ha, kalau kita jauhi lama ni, lapan tu dia tambah dah depan. Jadi delapan. Kalau awak mengajar esok, tak sedap baca lah dah tu. Gugurkan. Kekal tulisan, tapi tidak baca. Ha, jadi lapan. Adakah hadis ni? Ha, dengar ni hadis. Dalam sebuah hadis, dalam hadis ada ni, hadis uh, fadilah kita beri bantuan kepada orang secara umum ni kita akan jumpa nanti dalam hadis depan nanti hadis yang akan datang insyaallah di antara hadisnya man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunia nafasallahu anhu kurbatan min kurabid yaumil qiyamah siapa mempermudahkan urusan orang orang susah kita pergi, susah, mudah ke dia ataupun nafas sama nak melepaskan kesusahan orang mukmin di dunia Allah Taala lepas susah kita di akhirat nak kata nak nak lah di akhirat esok buah hara besar bukannya macam atas dunia dunia ni buah hara ada NGO mari bagi makanan di akhirat esok siapa nak bagi tolong Allah yang tolong ha wa man yassara ala mu'sirin siapa dia mempermudahkan orang yang susah macam tadilah kita kata dia buta tak boleh bayar, kita tambah masa. Dia susah apa benda dia pinjam, kita yang penting kita permudahkan. Allah Taala permudahkan urusan dia di akhirat. Wa man satara musliman satarallahu fiddunya wal akhirah. Siapa dia tutup keaiban orang muslim, Allah tutup keaiban dia di dunia dan di akhirat. Kemudian mari, mari pula tajuk kita ni, wallahu fi auni al abdi ma al abdu fi auni Allah Ta'ala akan bantu mana-mana hamba dia yang dia dibantu bantu orang lain tulis hadis ni rawahu muslim kan? Ya. jadi hadis ni hadis yang sahih kita kata Alhamdulillah uh, ini Alhamdulillah banyak hadis-hadis yang menyebut tentang kelebihan tadi ada pun kelebihan Lapan 8, 8, 8 kali tadi hadis kelebihan 8 kali 8 kali ganda tu ada ke tak ada ha, nah, mai kita cari hadis pelajar-pelajar yang ada alat gadget ni handphone ni kita satu aplikasi dalam telefon nama dia al-bahisul hadisi adalah itu mudah kali masuk dalam telefon boleh tekan nombor tekan dia tu contohnya hadis yang kita nak cari ni tulis pelajar ma min muslimin yuqridu musliman qardan marrataini illa kana ka sadaqatiha mana-mana orang muslim yang beri hutang kepada seorang muslim lain yang berhajat orang ni berhajat nak berhutang kita beri hutang kepada dia dua kali dia bagi berhutang maka dia dua kali bagi berhutang kita boleh pahala macam sedekah sekali ha, tapi dia kena bayar, mungkin tak payah dah, mungkin sedekah. Ha, kena bayar, tapi kita boleh pahala sedekah juga hadis ni tulis pelajar hadis ni akhrajahu ibnu majah kata di para muhaqqiq dia kata apa e hadis ini hasan hasan maknanya sanad dia baik mana kalau siapa dia berhutang dua kali pada orang yang sama dalam keadaan dia terdesak kita boleh pahala sedekah sekali tapi hutang kena bayar hutang tetap kena kena bayar jangan tak bayar ha. ada pun hadis tadi hadis hok kata lapan kali tadi ha ni ada masalah hadis 8 kali mana ada lapan kali ni hadis a awak adru ya tengok ni siapa dia sedekah apa dia sedekah Ya. Dia payah juga nak cari hadis ni. <tuh> sedekah ni lapan bukan lapan kali 18 kali. 18 kali. Ada riwayat 18 kali. Tetapi riwayat sana itu tidak tidak sahih. Ha, Hadis yang kata 18 kali tadi tidak sahih dia pula dia punya sanad. Hak kata sekali tadi dua kali boleh. Alhamdulillah. Ini di antara nikmat Allah Taala anugerahkan kepada kita. Mudahnya nak dapat maklumat tentang hadis. Kita bukannya muhaddis, nah, tapi kita mencari hadis. Allahu Akbar. Baiklah. Kita berpindah kepada ah tengok, tengok. kita. Hadis yang dia sebut 18 kali itu tidak sahih. Dan bermula demikian itu, ah tulis. Kenapa bagi berhutang pun boleh pahala juga? Kenapa beri berhutang kepada orang boleh pahala? Padahalnya bagi berhutang ni oh dia berhutang dengan kita. Tak. Ah dia kena bayar balik tapi kita boleh pahala juga kenapa ha, ini ini penting dalam kita belajar ni para para jemaah sekalian yang kita kena belajar sebab dan bermula demikian itu demikian apa demikian kita beri butang kepada orang yang boleh pahala tu bahawa tidak mengambil akan dia melainkan orang yang berhajat maknanya orang ni tak akan berhutang kecuali dia tu seorang yang berhajat kalau dia tak berhajat, dia ambil ke tak ambil eh, kalau tak berhajat, dia ambil ke tak tak eh. tapi kenapa dia ambil sebab dia berhajat. kecuali tulis itu kecuali kaki butang ha, oh, ni tak boleh tak lagi dah ni hak ni ni tak sudut cakap lah ha. Allah eh. dia kira butang ada ada di pada dia ada duit dah tapi dia panggil tabiat. Ah oh, ni bahaya weh jenis apa ni jenis tabiat suka berhutan ni Masya Allah tabarakallah afan Allah wa iyakum Allah Ta'ala lah selamatkan kami dan kamu daripada perangah buruk suka berhutang tak kerti bayar ha. ada ke tidak ada apa jenis orang suka buta tak kerti bayar ada mu tahu mana ada eh raja kena kau siapa dia buta siapa dia buta raja kena jangan duduk gegel lah nak tahu yang ada kedok ni. Ha, oh, kalau tak ada jangan duduk goyak. Jangan duduk goyak ada tak baik. Baiklah. Tulis nombor tujuh. Perkara yang ketujuh. Ada yang ketujuh. Wa alaika ta'ziyati man nazalat bihi musibah. Dan ke atas engkau tulis nombor tujuh galakkan memberi takziah galakkan bertakziah. Nah penting sekali kita bertakziah takziah ni. Dan bermula dan kata engkau bahawa engkau takziahkan mereka yang turun dengan dia oleh bala. jadi sekala orang kena bala ni kita kena takziah. Di antara bala tu apa dia? Ha? Apa dia bala? Kematian. Orang ni mati dia punya keluarga dia mati dia punya keluarga orang ni aksiden tak mati tapi sakit itu semua dikira bala boleh kita takziah pada dia ha. apa dia macam mana kita nak takziah hey. ni setengah orang ni dia pergi takziah dia dia kata oh, takziah dah tak takziah tu bukan takziah tu awal itu tajuk takziah ni maknanya kita pergi ucap itulah itu takziah memberi ucapan atau doa yang menenangkan orang yang mendengarnya ha, itu dia panggil takziah taazi taazi ni ucapan yang boleh menenangkan siapa dia orang yang kena musibah tu ah ha, baru baru betul Allahu akbar jangan gi apa ni ucap benda tak baik pula Tengok dikata dalam hadis Dalam hadis ni Dan dalam hadis <tik> Man azza musaban Man azza musaban Ay sabbarhu Ay sabbarhu tu bukan, bukan hadis Awak letak dalam kurungan ni Dia maknanya dia Tuan Syekh kita ni Dia sekali dengan syarah lalu Ay sabbarhu Mana man azza musaban ai sabarhu artinya barang siapa yang mensabarkan orang yang kena bala. Ha kita pergi menenangkan orang kena bala kita pergi tenangkan dia. Kita gosok dia. Sabarlah saudara. Kalau kalau mak kita mati hari ini, mak orang lain mati lama dah. Ya. Ha kita hidup. Jadi adalah kata-kata yang boleh apa ni menenangkan hati saudara tu. Kanalahu mislu ajrihi kana lahu mislu ajrihi pahala, pahala, dia seperti pahala pahala apa? pahala orang kena bala tu pergi takziah tu seperti orang kena bala tulis artinya barang siapa mensabarkan orang yang kena bala nasyai Allah baginya seumpama pahalanya tutup kurungan tanda hadis ini daif hadis ini sanak dia daif di apa ni daripada Abdullah bin Mas'ud daripada Abdullah bin Mas'ud rawahu at-Tirmizi dan Ibnu Majah tapi sanad dia do'aif sanad dia do'aif hak sahih ada ada nak dengar hak sahih atau ha, hak sahih ma min mu'minin yu'azzi akhahu bimusibati. tulis mula tulis di atas kitab tu tulis mana-mana orang mukmin yang mengucap takziah menyampaikan takziah menyampaikan doa penang kepada saudara dia yang ditipu musibah illa kasahullahu subhanahu min hulalil karamati yaumal qiyamah illa jadi siapa dia pergi ucap takziah kepada orang nasyai Allah Ta'ala akan pakaikan kepadanya pakaian kemuliaan pada hari kiamat pakaian kemuliaan pada hari kiamat so, hadis ini rawahu rawahu bin Majah sanak dia Hasan li ghairihi dia panggil Hasan li ghairihi itu maknanya asal di hadis itu ta'if tapi dengan jalur-jalur lain boleh jadi sanak dia baik Hasan li ghairihi maknanya sanak dia baik nah, kita kata Alhamdulillah boleh diterima habis kenapa tuan syekh tak tulis lapak takziah ni ha ni ambil dari ni kita perisai muslim ada tak ada alhamdulillah dalam perisai muslim ada berlaku apa tu nama dia perisai muslim uh, dulu ana dah sebarkan perisai muslim dalam handphone boleh masuk dalam dia panggil android apa benda telefon boleh masuk jadi kita buh dalam telefon kita ni kita pecik keluar perisamus muslim sini ah suka boleh baca kita boleh baca sikit tak? senang nak ke zero harga sakit cek lagi minggu ni dua tiga hari lepas kita dah dua hari lepas baru alhamdulillah pihak admin sahabat kita ni media Umburiyah dia telah lancarkan perisai muslim dalam uh, dia panggil apa ni Apple Apple ni istilah dengan IOS ha, hak mana ada telefon Apple tu boleh masuk dah hak wah lima nanti dulu nah, insyaAllah uh, dalam proses ha, kita tunggu Android approve masuk tu boleh cari lagi. ni dia tak tak tahu dia tak lulus lagi. Insya-Allah doakan biar lulus cepat. Oh supaya mudah apa ni mudah ada ada alat-alat ni. Ha, dalam ni ada bacaan di antara bacaannya lillahi ma wa ma akhadha lillahi ma akhadha wa ma ata. Jadi ada lagi bacaan daripada daripada sahabat kita kata azamallahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara lima Ha, itu semua tu uh, bacaan-bacaan takziah ataupun kita kata kok Melayu pun tak apa Uh, kita tulis surat ke kita pergi jumpa dia salam dengan dia sahabat tenang dapat menerima ujian dengan baik mudah-mudah Allah Ta'ala beri kesabaran kepada saudara beri keampunan kepada ibu yang telah meninggal ayah jadi yang pentingnya ucapan kepada orang yang mati dan juga orang hidup dua-dua sekali kalau kalau dia accident contohnya Nah, kita kata mudah-mudahan Allah Taala ganti yang baik, ganti yang lebih lebih apa ni? Yang penting katalah apa pun nak menenangkan hati orang yang mendengar. Tapi kalau awak pergi salah, takziah. Tu tajuk, mana takziahnya? macam orang menikah, orang kahwin, kalau orang kahwin kita salah dengan dia dengan pengantin, kita kata apa? Takziah ke tahniah? Ha? Ah, jangan tukar ayat. salah takziah selamatkan hati baru. Ah. Ha, Kau itu celik matang warna pula Alah ha, baru akad nikah nak takziah dah. Ya, jangan main, kita kena belajar. setiap tempat tu ada ucapan dia. Ha, kalau ucapan takziah untuk orang kena musibah. Ucapan tahniah untuk orang orang apa? Orang kena orang dapat nikmat. Ha, ini tahniah. Jadi kena kita kena katalah. Ha. Ni ada sekumpulan pemuda-pemuda Islam ni pelik. Kalau kawan-kawan dia contohnya dalam persatuan kita ni, dak, nah, persatuan kita ni kita lantik sahabat kita jadi ketua kau, jadi setiausaha kau, jadi ahli Al yang berkuasa AJK, orang-orang lain pakat tulis tahniah dan takziah. Mana ada dua-dua gitu Itu ajaib nama dia tu, ucapan ajaib tahniah dan takziah. Dak. Tidak betul macam tu. Kita tahniah kepada dia kerana dapat jawatan dan kita doakan wa wa saddada khutaka semoga Allah Taala beri taufik pada saudara Allah Taala bantu saudara Allah Taala tolong Allah Taala pimpin untuk menjalankan tugas dengan baik tu ni duk mai takniah tahniah tahziah kenapa dia takziah kalau kita kata dia ni kena musibah boleh bala baik tak usah calon mu calon dia apa temu takziah pada dia betul tak betul ha itu dia panggil tidak betul ha ni kita kena belajar ilmu ucapan-ucapan ni jadi pelajar-pelajar ambil perisai muslim Hapa jangan tak hapa Boleh? InsyaAllah kata ha, kena, kena boleh jangan tak boleh Memang tak boleh hapanya menda boleh ha, Jadi Itu takziah Baik kita berpindah pula Kepada uh, Nombor 8 ha, tulis. Ada yang ke-8 Dia panggil dalam bahasa Arab kata Uh, wa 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 iyyaka wasyamatah syamatah ni menggembira dengan musibah orang ah ha, jangan ha, jangan kita suka kalau orang lain kena bala La. padah muka ha, Jangan kata gitu nah ha, onis setengah orang ni kalau tengok kawan dia kena bala dia suka ha, padah muka Oh, betul sangat. Eh, sombong. Alah. Dia panggil syamatah ni, kita gembira dengan musibah kawan. Jangan, jangan begitu tu. Itu dilarang. Tidak boleh kita bergembira dengan kawan kita kena kena musibah. Ada kawan kawan-kawan hak jenis ngenak gitu. Dia suka sayang dia kena. Ha, jangan. Kalau ada jangan jangan di jangan dia apa jangan dia buat perangai lah gitu lah eh? jangan buat itu dia panggil syamatah maknanya kita perli orang kita kata ke orang uh, kosi-kosi jangan ini merbahayanya bila kita perli orang nah, tengok dia punya dalil hadis eh tak ada hadis lagi ni baru nak baru nak sarah dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu akan syamatah tulis syamatah ni apa dia apa dia syamatah Eh suka dengan orang yang kena musibah lah lo ni orang suka ke tengok orang musibah eh awe awak lama kita ni orang yang kena musibah dia suka tak tak suka apa sengih-sengih nak ambil gambar kawan tu duduk goling gitu dia ambil gambar perengik-perengik Bukan lagi dia. Siap ni. Update sekarang berlaku. Kawan itu duduk kokaih, kokaih. Tidak lagi ajar mengucap. Nah, ini dia panggil syamatah. Suka dengan orang musibah. Jangan. Oh, Kono-kono dia ni wartawan. Hei, wartawan. Dulu anak tegur dah. Wartawan eksiden. Wartawan banyak Ada berlaku Macam mana wartawan eksiden? Orang eksiden dia pergi ambil gambar Siap Eh Orang eksiden macam-macam dah Kadang-kadang duduk terkakai duduk Mulut tengah-ngah Darah habis aurat terbuka Kita pergi ambil gambar tunjuk orang buat apa Tidak baik Andainya Na'udzubillah lah Kita orang tu Kita suka ambil gambar Suka Orang siap ke gambar kita duduk tengah kita suka Sama orang lain pun Baru ni ada kes Masa banjir kan kematian budak perempuan tu kena apa ni shock elektrik orang okay, pakar dosia gambar omak aku hayuh dia aib kenapa oh, jadi dah lah gambar orang perempuan jadi jangan main tengok dalam hadis maknanya Nabi kita larang syamatah dengan seseorang daripada muslimin dan iaitu bahawa engkau suka ada definisi sini definisi syamatah itu iaitu bahawa engkau suka dengan barang yang turun dengan dia daripada segala bala. Oh, suka happy dia pada muka mu. Bahasa ha, macam-macam dia kata. Dan ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dalam hadis kata la tuzhiri syamata tabi akhi Allah wa yabtaliyaka. Nah, bahyon fayuafiyahu wa yabtaliyaka dan jangan kamu menzahirkan syamata zahirkan suka kamu happy kamu dengan saudara kamu yang kena bala mu jangan suka maka menselamatkan Allah taala akan dia dan membala ia akan dikau ha, nanti Allah taala selamat orang itu dia sembuh mu pula sakit nak kata sih ha tak usah jangan buat perangai lagu tu cuma hadis ini tulis hadis ini ada masalah masalah uh, para ulama kata la tuzhiri syamatah ini rawahu at-tirmizi riwayat tirmizi lafaz-lafaz tirmizi tapi sanad dia tidak sahih jadi hadis ini dhaifun tak sahih walaupun tak sahih tapi ada ada riwayat-riwayat lain uh, ia menyebut tentang larangan kita menghina perli seorang muslim. Ha, jangan buatlah. Nanti walaupun tidak sahnya kata oh tak apa kita perli orang hadis tak sah. Eh. Jangan buat benda-benda kagum macam tu. Ah tak sah Tapi larangan itu ada. Larangan menghina orang ataupun perli orang tidak ada. Tidak boleh. Yang kesembilan. Doleh yang kesembilan yang kesembilan Wahzar Larangan tulis. Larangan Mencela dosa orang Kita Tengok orang dosa Kita doaibkan dia oh. Tulis nombor sembilan Dan takut olehmu bahawa mencela kamu akan seorang Islam dengan dosa yang jatuh ia padanya maka bahawasanya mereka yang mencela akan orang Islam dengan suatu dosa tidak mati ia hingga dibalakan dengan dia na'udzubillah na'udzubillah hak ni ni masalah kita ni masalah ke tidak apa kau tak masalah masalah nak dengar ke masalah dia ha, nah, kita dengar ni ada daripada apa ni kata-kata dalam hadis kata man ayyara man ayyara man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta ya'mal. maksudnya siapa mengaibkan saudara dia dengan dosa dia maka dia tidak mati kecuali dia kena dosa tu hadis hadis ini seperti yang yang digunakan oleh tuan syekh dalam kitab dia ni ulama kata hadis ini tidak sahih hadis tak sahih tapi dari sudut dari sudut amalan dari sudut pengalamannya memang ada memang ada. Di antaranya kata-kata kata-kata ulama salaf, tulis kata-kata ulama salaf. Syekh Bakar, tulis. Syekh Bakar ba kafra bukan Abu Bakar, Bakar. Berkata Syekh Bakar bin Abdullah rahimahullahu taala, Iza ra'aitumur rajula mukilan bi'uyubin nas. Bila kamu tengok seorang itu suka sangat cari keaipan orang. Bongkar sana, bongkar sini, tulis sana, tulis sini. Nasian li'uyubihi. Dia lupa pada dosa dia sendiri. Dosa dia banyak juga tapi dia lupa. Duk ngata ke orang yang pandai. Haa. Fa'lamu annahu qad makarabi. Mukiran. Maka mengetahuilah orang itu memang terpedaya dengan dosa-dosa dia ingat dia tak berdosa dia suka happy duduk duduk buat kepada orang lain maka hati-hati nanti satu hari dia sendiri yang akan buat dosa yang dia pun tak perasa dia tu dia tu apa dia tu berdosa lo ni banyak ni dia panggil ni popo hok suka ceramah-ceramah ni kan oh bongkar tu bongkar gini lo ni orang bongkar dia balik terduduk dia nak kata apa itu itu cukup berbahaya perbuatan itu di riwayat daripada Imam Malik tulis kata-kata ni berak bagi kita berak di riwayat daripada Imam Malik rahimahullah ta'ala Imam Malik kata apa aku kenal di Madinah ni orang yang ada dosa tapi dia tak cakap pun orang dia ada kelemahan tapi dia tak cakap ha orang. Dia dengan Tuhan ya. Allah Ta'ala sembunyikan dosa dia. Sayangkan dia taubat. Ada orang ni tak dosa. Baik. Warak. Ibadat kuat. Tapi mulut dia suka cakap hal orang. Mulut dia suka cakap hal orang. Akhirnya dia diuji oleh Allah taala dengan dosa-dosa yang dia duk kutuk orang tu. Jadi ingat baik. Karena itulah kata tuan Syahri benar. Walaupun hadis dia ada sikit masalah tapi kata-kata dia betul. Siapa dia suka mengaibkan orang maka dia dia tidak tidak mati kecuali ada tempias bala perkara yang dia buat tadi kena kepada orang. Jadi jangan nak main. Kita jangan nak pandai remeh dengan kedudukan seorang muslim. Kita jangan pandai remeh, boleh main rilek gitu ya. Tak, kaifa orang muslim jangan duk main bahaya. Bahaya ke tidak? Sangat bahaya. Ana ingat apa ni? Kata-kata syair. Ha tulis ben. Kata kata syair Syekh Ahmad Syauqi rahimahullahu taala kenapa hapa Siapa dia ingat oh, ni kita bagi Berapa ringgit eh Dia punya syair dia bunyi Syarrul wara leh. Syarrul wara Man bi'ai bin nasi mushtagilun Syarrul wara Man bi'ai bi bin nasi mushtagilun Mislu zubabi yura'i Maudi'al ilali Manusia yang buruk perangai itu Orang yang sibuk mencari keaiban orang Orang tu air, orang ni air Dedah sana, dedah sini mislu sebab macam lalak Duk cari tempat-tempat penyakit Tempat-tempat busung Eh lalak ni dia gimana? hingga atas air Tempat-tempat kotor nah, Kalau kita tak punya atas ni lalak mari Tak mari kakak tu Tak mari tempat bersih-bersih bunga-bunga ni lebah ha, Kita jangan jadi mata lalak Kita kena jadi mata Mata lebah Lebah cari hak comel bunga Madu dia waktu bek tak. Kalau lalak ni cari hak buruk ha, itu, itu keburukan dia Ingat lah siapa dia ingat Tulis kata syarul wara Man bi'ai bin nasi mustagilun Mislu zubabi Yura'i maudi'al ilali Haa manusia yang buruk perangai tu Manusia yang sibuk mencari kelemahan orang Seperti lalak Duk cari tempat yang busung ha, Jangan jadi lalak Kita kena jadi apa? Jadi leboh, mata leboh ha, Kena jadi mata leboh lah Jangan jadi mata lalak Eh hey, rugi kita ni Rugi ke tidak? Hmm. Kalau tidak rugilah kita Baiklah Mari kita ambil uh ada anda tengok ada cerita budak budak-budak kita ni, pelajar-pelajar ni bila kawan dia gagak dia dia ikut dia ngaji ada ke? Ha? Saya dia gagak dia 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 ikut gagak gagak kacak gitu. Ha? Ha? Tak lama tak tak apa lama dia gagak. Ha? Jangan nganyi kau ke? Jangan perlu ke? Lama jadi gagak. Eh payahlah weh. Nah, nak ceramah apa, -apa ya? Nak jawab nikah susah. Saya terima. Tu ini kata ai tak susah masa sasa gitu. Nah. Jangan nganyo ke lah. Jangan aib kau orang. Jangan duk perli orang nanti dia pula kena. Na, baiklah. Berapa dah kita? Eh panjang lagi weh. Yang ke-10. Ah ha, kena ambil 10. Minggu lepas lima, minggu ini lima Sepuluh jadi, insya Allah Yang ke sepuluh Wa'alaika bittafrij anil makrubin Wa'alaika bittafrij anil makrubin Anil makrubin dan atas engkau dengan menghilangkan duka cita daripada orang yang duka cita tulis nombor 10 tu dan menunaikan segala hajat bagi orang yang berhajat dan menutupi akan keaifan segala orang yang berdosa nah, tadi kita baca dah hadis ni tadi alhamdulillah nah kita dah baca hadis ni rawahu muslim sabda nabi sallallahu alaihi wasallam man yassar ala musirin yassarullah alaihi wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah Wa man farraja an muslimin kurbatan min kurabid dunia Farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatih Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi Tulis hadis rewak muslim Hadis sahih Cuma lafaz dia mungkin Tukar-tukar sikit tapi Asa hadis rawah muslim. Hmm. Artinya Barang siapa memudahkan atas orang yang kepayahan Orang susah kita pergi mudah Dan kepapaan Orang miskin kita pergi tolong Nasyaya memudah oleh Allah Ta'ala atasnya Allah Ta'ala mudahkan urusan kita Dan barang siapa menutupi Keaipan orang Islam Nasyaya menutupi Allah Ta'ala akan dia pada akhirat Maksudnya orang ini ada, ada lemah Ada aib kita sembunyikan ha, cuma kena ingatlah kalau dia tengah buat maksiat kita kena larang kita kena ingkar itu mungkar tapi hok ha, dia hok ha, lama-lama dah kita tahu pak cik ni zaman muda dia dulu banyak dosa tapi dia dah taubat mu jangan buka rahsia dia ha. biarlah dia dengan Allah taala Allah taala yang balas dia dia dah taubat nasuha insyaallah Allah taala maafkan dia bi azza wajalla eh? dan barang siapa menghilangkan suatu duka cita pada orang Islam daripada beberapa duka cita dunia nasaya menghilangkan Allah taala daripada satu duka cita daripada duka cita pada hari kiamat dan barang siapa ada ia pada menunaikan hajat saudaranya dia ditulur saudara dia berhajak dia tolong nasihat adalah Allah menunaikannya hajaknya Allah Ta'ala akan tolong hajak kita pula dan bermula Allah Ta'ala dalam menolong akan hambanya selama adalah hambanya dalam menolong akan saudaranya jadi kalau kita tolong orang Allah tolong kita kita nak suruh Allah tolong ke tak suruh? nak no. Ah ha, gitu lo orang okay lain jangan duk ngen nak kau okay? ni sele selepa kawan apa sepak gapo dia benda mu ni baiklah Tamak Nombor 11 ah ha. tulis nombor 11 menghilangkan gangguan di tengah jalan tak kira lah ada batu ke ada kayu ke ada pasir ke ada sampah ni, ni jalan ni orang okay, lalu ada gangguan kita tolong buat Ada batu ataupun jalan berlubang kita tolong tutup lubang. Tak okay, jatuh motosikal pecah tayar dah. Orang berjalan boleh rebah. Ha ni semua tu kita kena bantu. Apa kelebihan dia? Ha nah, tengok. Dan atas engkau dengan menghilangkan perkara yang menyakiti daripada jalan muslimin mana tengah jalan ni ada benda tak baik Kita buang Maka bahawa yang dimiliki itu setengah daripada beberapa cabangan iman Tanda orang yang beriman Tengok dalam hadis Nabi SAW bersabda Al-imanu Bid'un sab wa, bid wa sab'un asyuk badan Iman itu lebih daripada 70 cabang Yang paling tinggi Apa dia? La ilaha illallah. Wa adnaha yang paling rendah apa dia yang paling rendah? tatul azanit tarif. Imato boleh fakir. Imatatu al azanit tarif makna menghilangkan benda yang tidak baik di tengah jalan. Ha nah, jadi siapa dia hilang benda tengah apa ni benda tengah jalan <tuna> itu dia panggil tanda orang yang beriman kita nak tanda, nak buat ke tidak hah? Nah, tanda orang beriman mana orang ni dok ni manusia ni dia tu lu tu lu siapa tengah jalan pula nah eh mana boleh tulis hadis ni imatatul azza anit tariq hadis ni rawahu muslim rawahu muslim banyak lagi lah kelebihan-kelebihan tambah satu lagi tulis hadis Tambah satu lagi hadis. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu juga dalam Muslim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laqad ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin yaqta'aha min zahri at-tariq kanat tu'zinas." Allahu akbar. Dengan apa? Ya, Nabi kata, "Sallallahu aku tengok seorang lelaki masuk syurga." duduk oleh syurga dah pocik ni duduk pergi mari mari dalam syurga relax ha. apa sebab fi syajaratin qata'ha min zahri tarik kerana ada pokok tumbang atas jalan dia pergi potong letak tepi Allahu Akbar jadi pokok ni menghalang lalu, lalu lintas menghalang jalan raya maka dia begitu lo. Ha. payah kau mudah kerja ni Eh. Payah. Tapi dia kata payah je. Hak payahnya mulut tu tak duk ngepek. Akak tak. Begitu No, Kalau tengok orang ataupun oh bahasa sapu dia ni tohok kayu dengan jalan ni, dia tak ambil juga. Elak. Kita sebagai muslim di antara adat yang kita kena buat, apa dia? Apa dia? Kena pergi buang benda tu. Ha, ini adat tak kira lah gapo pun. Contohnya dalam bilik darjah, bilik kelas kita ni ada sapa, Boleh tu tu ambil tak ada tu siapa. Jangan kata oh bukan jadual saya hari ni. Eh, jadual awak kata jadual awak kalau kita ambil sapa buang, boleh pahala ke tidak? Ha duk kira apa ke jadualnya? Malaikat bukan tanya. Mu apa mu ambil ya, tak ada jadual mu hari ni. Ada malaikat bagi ha, tu. Mereka kata aku tak tulis pahala mu sebab bukan jadual awak. Gitu ke? Ha? Ha, sangat gitu. Kita kena tolong ha, kena khidmat ya panggil khidmat hmm. eh satu lagi sebab ada dah lain tajuk dia kena tulis ha. yang ke-12 tulis nombor 12 menyayangi anak yatim ha, kita kena sayang kepada anak yatim jangan tak sayang di pondok kita ni berapa orang ada anak yatim? Awak? anak yatim ni budak sebelum balik ayah dia sudah meninggal ha oh, mau belum balik lagi ayah dia sudah meninggal berapa orang aja kat tangan nak dengar Ke mana ni anak bini lolo bukan yatim mana weh berapa orang ada angkat tangan tak apa. Allah Taala bagi pahala banyak dia sabar. Nah, anak-anak yatim. Jangan kena. Wa ammal yatim fala taqhar. Anak yatim pun jangan kena, jangan kena. Sabo dia kena ayat dia dosa dua kali. Dosa kena kawan, dosa yatim. Jangan main. Ya, jangan duk main. Gua tak apa sikit-sikit. Nah, baiklah. Tengok kita. Dan atas engkau dengan kasihan belas akan anak yatim dan menyapu atas kepala dia. Ha, sudah dah lawi. Pakat kau kepala anak yatim malam ni. Tengok hadis. Tengok hadis awal. Hadis kata man masha ala ra'si yatim Kataballahu lahu bi kulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu asyru ahsanatin. Barang siapa menyapu atas kepala anak yatim Nasaya menulis Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap orak bulu Yang lalu tangannya atasnya Akan sepuluh kebajikan Tutup kurungan Tutup kurungan Itu habis dah terjemahan hadis Tulis hadis ni Rawahu Abu Umamah Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu radiyallahu anhu Tapi sanak dia daif sanad dia dhaif kata di para ulama uh, hadis uh, sapu ataq kepala anak yatim ni Rawahul Imam Ahmad wa Abu Nu'aim wa isnaduhu dhaif sanad dia lemah jangan buatlah program ni ada setengah orang ni dia buat program program sapu kepala anak yatim ada tak ada ada tengok dalam YouTube jangan tak, orang bukan lagu tu Ah kalau kita cabut rambut lah anak yatim. Kena seratus orang ya bui. Maknanya kita gosok kepala tu Kita kena bagi sumbangan, bagi pertolongan kepada dia. Ni gosok, anak yatim tak wisi habuk. Basa sungguh. Nah, mana boleh lah kita. Nah, ni kita kena hormat, sayang, tengok anak yatim. Kita menyayangi dia, menyantuni dia kata orang. Ada lagi dak hadis tentang anak yatim? Eh? Tengok dia kata, tengok dia lagi tak. Dan bersungguh-sungguh olehmu pada memasukkan kesukaan pada hati sekalian orang mukmin. Oh. Daripada tiap-tiap wajah yang mungkin akan dikau selama tidak ada dosa. Ha oh, nanti ini, yang ketiga yang ketiga yang ke 13 dah lah ni. Bersungguh-sungguh olehmu ni. Tanda sudah 13. Lah ni kita nak masuk balik semula ke anak yatim. Ada hadis, toleh hadis ni hadis ni sahih. Hadis ni sahih. Um An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qaswat qalbi. Ha dengar. Kata Abu Hurairah, ada seorang laki-laki mari mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengadu dia kata hati dia keras oh payah nak menangis kalau zikir kau malah baca Al Quran mengatuk lalu macam mana ha? Ah. maka Nabi kata apa iza aratta an qalbak ha, dengar ni kalau kamu nak lembutkan hati kamu fa'at'imil miskin bagi makan pada orang miskin ha, ah, ajak anak yatim makan belanja dia Wamsah sah rasal yatim kamu dia gosok kepala dia ha, jangan gosok saja bagi makan kenyang-kenyang bagi duit baru gosok ni pakai gosok tak bagi orang satu cabut kepala kau itu nah ha. itu salah satu daripada daripada apa daripada tip nak lembutkan hati tip nak lembutkan hati hadis ini rawahu ahmad sanak dia baik hadis tip melembutkan hati itu dengan cara mana dengan cara kita le, beri makan pada orang miskin termasuklah anak yatim kena bagi makan kemudian kita gosok pada anak yatim ha. baik kata Imam Ahmad ini bukan hadis ni tulis kata Imam Ahmad bin Hanbal orang mari tanya dia kaifa yur qalbi Imam macam mana saya nak lembutkan hati saya? Ha, Imam Ahmad jawab macam macam hadis tadi juga. Udkhulul maqbarah. Imam Ahmad kata mungi banyak ziarah kubur. Ha, kita ni kerah malah ngaji tak dengar kata kena pergi banyak ziarah kubur. Ha, boleh hai dia malam ni. Hai dia malam ni mana-mana budak hok anak nak hok pelik-pelik kita kuat tak kubur malik kau jawab semalam main cukup tak kau separuh malam Ah boleh insyaAllah kita maklum ke disiplin budak nak kaki tak kubur ha, ha, boleh pedah dah ya. nak suruh lembut hati ha, ha. imam mak kata nak lembut hatimu gizet, masuk kubur tengok ada kubur Wam sahra sel yatim dan gosok kepala anak yatim mana bagi bantuan kepada anak yatim. Sambil-sambil bagi bantuan tu gosok ya tak apa. Bukan buat asyara majlis menggosok kepala anak yatim. Tu tak jadi lagu tu. Ha tu ya, tuak nyanyo kepala budak lagu tu. Ya, pening kau tu pak gosok. Orang <coughs> okay, nak suruh lembut hati ni mana kita mikir bagi sedekah tolong orang kalau buat acara menggosok gitu tak lembut-lembut juga hatinya budak tu hak lembutnya lembek kepala dia baik tamatlah kita insyaallah Allah, dah, uh, dah kita baca dah nombor 13 boleh nombor 13 tadi dan bersungguh-sungguh olehmu pada masukkan kesukaan pada hati sekalian orang mukmin daripada tiap-tiap wajah yang mungkin tulis apa okay. tiap-tiap wajah yang mungkin tu apa dia maksudnya apa cara sekalipun apa cara sekalipun yang kamu boleh boleh menyukakan hati orang mukmin buat boleh kata leh ha? eh kena tolol lah tadi dalam hadis banyak dah tadi dalam hadis nabi kita kata apa gembirakan hati orang mukmin gembirakan hati orang yang yang beriman baik Uh, selama tidak ada dosa. Ah, maknanya kalau kita nak buang dia ke kita nak bercakap dengan dia ke selama benda tu tidak berdosa. Kalau berdosa jangan buat walaupun dia suka la tidak boleh dibuat kan? Eh? Tidak boleh tidak dibenarkan melakukan perkara yang tersebut. Alhamdulillah tulis nombor 14 kita tangguh ke minggu hadapan iaitu lah syafaat beri menjadi syafaat ni Tolong jadi orang tengah Tolong rekmin ha, ah, Tolong bantu InsyaAllah kita bincang dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin